Ingat dia nak celuk INAI. Okey. Nampak INAI. Okey, nak pakai stiker yang mana? Ini. Ini dua-dua ni. Yang love. Ya. Okey, mula-mula buka INAI. Kak. Buka INAI. Wow. Ni INAI celup pengantin. Ya. Hai. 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 Lepas tu pakai stiker. Stiker ni satu RM3. Ada 5 Ringgit. 5 jari. Okey. Jari awak. Nah. Okay. Untuk jari kecil. Stiker ni untuk jari Ya. kanak-kanak. Ya. 1 lagi. 2. Ada 3 love. 3 love. 4 love. 3 sahaja. Nanti nak habis. Kan ibu? 3. Kita pakai sebelah dulu Okay. 4. 4. Love yang tengah-tengah tu biar duduk tengah-tengah jari. Lepas tu 4. 1 lagi. 5. 5. Okey. Ni 5. 5 pula. Sekarang kita letak INAI celup. letak INAI celup. Nak guna berus. Okey, kita berus. Dia tak nak celup. Jadi kita berus pun boleh. Celup dah senang. Celup dulu lepas tu ibu berus. Tak nak. Okey. Sini. Macam ni. Kena ambil kertas lah. Ambil kertas tu. Tu. Dah. Okey. Letak kat sini. Okey, letak. Ini aja nak ini juga. Okey. Sebelah dulu. Nak buat dua-dua terus. Okey. Dua. Dia nak pakai satu lagi. Ini. Macam nak kahwin je. Ya, ibu. Nak pakai dua-dua. Yang kecil dulu. Awak ni yang kecil dulu. Jari baby. Budak. Ni jari baby. Saya budak. Awak budak. Ya. Okey. Saya budak. Ni jari. Saya budak. Jangan tekan. Nanti jatuh. Okey. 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 Kalau sepasang ni harga dia RM5. Dapat 10 jari. Kalau sekeping dapat 5 jari RM3. Kalau kita nak cari makan. Cari makan? Kena beli dekat Shopee. Ya. Dekat Shopee. Nama Shopee ibu cempakacollections. Ya. Okey, satu lagi. Cukup 10 jari. Senang, nanti tak comot. Sebab dah pakai stiker. Okey, letak tangan atas kertas. Okey, lepas tu yang ni nak gunain akun pun boleh. Kita sapu je, letak. Buka luah-luah tangan. Macam tu.
Okey. Macam tu. Ya. Macam tu. Macam tu lah. Pakai semua Ni, cara. tepi ni. Tak apa. Kita jadi tepi dah. Ni, tepi ni lah satu. Tepi tu lah satu. Iyalah. Sebab tu ibu cakap kena celup. Baru senang. Kalau sapu macam ni susah. Nanti dia tak kena semua. Nak celok. Nak celup lah. Kalau celup semua kena. Okey macam ni. Dah kena semua. Okey buka tangan. Tak. Okey. Satu lagi. Buka. Okey, lepas tu kita ratakan. Kita ratakan pakai berus. Pusing belakang. Barulah kita berus. Sebab kita nak bagi dia kena semua. Semua jari ni bagi kena. Ya. Okey. Nanti ibu ambil tisu talak. Okey. Dah siap nanti kita lap. Lap sampai kering. Okey, pusing. Okey, letak. Baru boleh letak. Satu lagi. Satu lagi. Yang ni dulu. Sekejap. Ni. Pusing. Susah. Okey. Satu lagi. Satu lagi. Okey, last. Okey, lepas tu kita pusing belakang. Yang tu biar. Ini je. Ini kita nak ratakan dia. Bagi semua kena inai. Ya. Okey. Waktu Janus. Waktu main Janus. Dah siap. Okey, dah boleh letak. Letak dua-dua. Okey, lepas tu kita tunggu. Kering. Tunggu kering pun boleh. Kalau lambat sangat kering, kita tunggu 10 minit. Ataupun 15 minit. Dia nak disulap. Kejap. Kita tunggu. Okey, kita tunggu. Waktu main Janus. Tengok dulu. Okey. Inai awak dah boleh sapu. Sebab kita dah tunggu 10 minit. Sekarang kita sapu. Dengan Janus. Okey, jom. Lap dengan tisu je. Tak payah basuh. Ya. Nanti basuh tak hilang. Tangan dah hitam lah. Tak hitam lah. Merah. Adik tengok rasa hitam. Merah sangat. Merah. Bukan hitam. Dah merah dah. Pakai kejap je. Dah merah. Kita lap dulu. Baru dia tak comot. Okey, sebelah lagi. Lepas tu kita lagi cabut. Cabut benda love ni. Kan? Ya. Lagi kita cabut. Kita lap dulu. Buang ke atas ni. Okey. Sikit lagi. Lap sampai dia kering. Okay. Awak pandai tak cabut sendiri? Tak. Pandai. Cuba awak cabut sendiri. Pandai. Cuba awak cabut sendiri. Boleh? Letak sini balik. Nanti boleh guna lagi. Macam mana? Tampal macam ni. Nanti yang ni boleh guna lagi. Letak kat sini. Nanti dia dah tak jadi merah. Okey. Nak buka sendiri. Okey, awak buka. Tunjuk kat sini. Tunjuk kat kamera.
Tangan awak dah merah. Pakai kejap je. Boleh tak tu? Lambatlah awak ni. Sini. Sinilah, sebelah sinilah. Cuba. Awak nampak tak line dia? Tak. Ni. Tu. Okey. Letak balik kat sini. Benda ni boleh guna 2 hingga 3 kali. Selagi gam dia tak habis, boleh guna. Okey. Dekat sikit. Boleh tak? Ini saya buat. Satu lagi kertas dia. Okey. Ni yang dah guna ni, kita simpan balik kat sini. Okey. Nanti orang lain boleh guna lagi. Nampak dia dekat lagi. Subscribe. Jangan lupa subscribe. Boleh tak? Ini saya buat dulu. Lepas tu awak tarik lah. Ni kat sini. Dia kat sini. Dia lekat kuat. Gam dia. Letak dekat-dekat ni. Tak nampak. Wah, yang tu dah cantik dah. Boleh? Okey. Lagi? Brother. Okey. Lagi? Letak. Okey. Ini bah. Punyalah lama dia nak tarik. I see. Okey dah. Dah comok dah tu. Okey. Satu lagi last. Cepat. Cepat. Ya. Okey. Berjaya. Yeay. Sekarang tunjuk. Oh, dia nak tampal pula. Aduh. Okey dah. Sekarang tunjuk tangan awak macam ni. Wah, ada bentuk love. Okey. Pakai INAI celup pengantin. Tunjuk tangan awak lagi. Tunjuk belakang. Belakang comot tak? Belakang pun tak comot. Tunjuk belakang. Belakang sikit. Okey, pusing depan. Nampak merah. Dia macam nak kahwin. Cantik tak? Okey, bye. Okey, jangan lupa beli dekat Shopee. Tunjuk macam ni. Macam ni. Wah. Dah siap. Jumpa lagi.